Tumbora, ni sobora. Ni sobora. Ready? Abba. Abba. Apa? Ada yang sebora? Dek mami apa? Apapun ikut yang mereka ini. Ila lah, tension down deh. Angbara laun pa. Cukup dah. Dek mami apa? Mami apa dek? Mami apa mami? आबो आजा आजा कुछ नहीं भी आप मोटे सुबो मोटे उबो आप मोटे सुबो आप